Riding kau lagi sikit ke tadi? Aku main dengan Faiz. Nak naik flat. Tiba-tiba tu pula on. Esok kau main lah esok. Kau MC. Ke 1570 ke 80 tu sudah kita on. Dan tu tu headshot. Dia ada black nombor 1. Oh nombor 2 lah. Dah hardcore. Dia main dengan tu. Siapa tu nama dia? Bodok. Bodok. Bodok kan tu. Bodok. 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 Ada bar. Kau pun dapat part. Ada. Ada lah dalam mil. Ada. Aku dapat bom ni tadi. Mission 3 hari. Malam. Bau. Aku yang ni aku tak cek. Tak. Bau pula. Ada di situ. Double kill. Nanti aku boleh tak kenal. Dalam ni ada. Ultra kill. Ida aku kan? Headshot. Baik itu kan? Kiri. Atas-atas tu dah. Atas bawah. Ni menipu bodoh. Aku buat sound slow. Aku dah set dia tak ada bunyi ni. Babi. Mission failed. Kira lahan tu tak. Tidak slowkan bunyi dia terima. Baik kan dia maksimum biar pecah ni tu. Rock and load. Kan dia kan kuat kan bising sangat. Ignaya ini. Double kill. Ultra kill. Headshot. Eh, ataku, ataku last. Mission accomplished. Rock and load. Grenade. Smoke. Fire in the hole. Fire in the hole. Jagalah. A bomb has been planted. Ini satu hit dia kalau di belakang. Haah. Macam Wando lah. Wando kalau di belakang tu. Abi kaki kau. Mission accomplished. Ibai tu lah kejut je. Dia satu sampai belakang. Aku buat sendiri. Buat sendiri. Ada ada tangga tangga tangga. Bawah dua satu. Ada dua tu bawah belakang belakang kanan. Dalam A 2. Dua dalam A lagi satu tak tahu. Headshot. Satu lagi pula, atas tadi. Grenade! Smoke!
Headshot. Double. Ultra kill. Headshot. Eh, belakang aku. Tak bawa buat aku. Belakang kau. Double kill. Belakang. Kat long, kat long. Ya. Yeah. Kat long, gasin satu kat bawah. Masuk E kat. Ultra kill. Headshot. A bomb has been planted. Tak perlu pakai jumpy bukan saya dia pening. Mission accomplished. Dijepit ni bunyi untuk SMG, untuk SMG dengan set bomb. Set bomb yang matikan bomb. Excellent. Double kill. Headshot. You step.